Papa. Pendik liat. Kenyat es, eh. Hah? Boleh semiat, eh. Nggak sama bangkum ni. Jawab. Nyebam jingbam, nak. Boleh sebab jingbam kelung. Abang abam tak aiskrim. Padat jaga ipa. Ngomong-ngomong, abam lain bau kelung. Laku dah Doraemon kata. Uriki kaku ngor, laki yu laja. Dep, patep udah cek eh. Dep cek eh, usah hiengan eh. Ha! Tangba si Sin, nggak ili bapak-bapak deh. Jadi papa am ispek katun. Padeng, diseku. Eh, Fiki. Oh, mana? Kunjung lah. Tidak bisa elak. Ya, dan hanya nak pergi TV. Ya! Nanti pun dubit ni saya ku terbaik tu pencet serius. Namlah, mudur. Kamu tu mahu ulak balik lut kini. Udah boleh berfilkas tu. Kan aku pembik yang ni. La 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 la. Ngayi bila kakak mak lah jong. Udah baik kekali. Dek, kamu ada latih pulit. Pasipet yang serial. Dia acting begitu apa? Semua tu.